Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin berkata bukan UMNO sahaja yang akan memutuskan bila PRU15 akan diadakan. Kenyataan itu selepas Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi semalam berkata kepimpinan parti itu akan menimbang usul yang dibuat di peringkat bahagian agar PRU diadakan lebih awal. Namun, Muhyiddin membangkitkan antara terma persetujuan antara Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob dan Perikatan Nasional PN adalah gabungan itu perlu dilibatkan dalam perbincangan berkenaan waktu untuk PRU diadakan. Kita dengar di luar, kata PRU nak sampai, sudah dekat, tapi sebenarnya bukan UMNO sahaja yang tentukan.